Kawan-kawan, sebelum video ini dirakamkan, kami terlebih dahulu telah menyiapkan base kerusi dan strukturnya. Detail base kerusi boleh rujuk pada technical drawing yang kami sertakan. Kaki kerusi berbentuk U, kami sudah siapkan tanggam. Dan ikuti video seterusnya untuk kita siapkan kaki kerusi ini. Okey, kaki kerusi kalau dilihat seperti berbentuk U, kami sebelum ni dah siapkan tanggam. Tapi kami belum skru lagi kepada base kerusi. Struktur sokongan kaki dipotong ukuran yang tepat pada kaki berbentuk U. Buat pada kedua-dua bahagian kaki kiri dan kanan. Satu lagi struktur sokongan korang perlu buat, iaitu sokongan yang menghubungkan antara kaki kiri dan kanan juga. Ini untuk menyokong kestabilan kaki kiri dan kanan. Potong kayu dengan ukuran yang tepat. Okey, bagaimana kita nak marking lubang skru? Untuk marking lubang skru, korang follow saja technical drawing yang ditunjukkan. Tebuk lubang mengikut saiz skru. Kami menggunakan skru jenis self-drilling hexagon head screw.
Bila kita sudah placing kaki ikut kedudukan seperti ini, korang clamplah kaki itu pada base dan pasangkan skru hingga kepala skru tenggelam ke dalam lubang. Okey, kita sudah sampai part untuk kita buat armrest kiri dan kanan kursi. Seperti yang korang boleh lihat, di bahagian bucu atas armrest, kami bulatkan sedikit mengikut desain kami. Potong bucu menggunakan jigsaw dan filekan menggunakan router di bahagian luar. Lepas dah router tu, korang sendlah papan armrest tu bagi licin. Ya, untuk lekatkan papan armrest tu, sapukan gam kayu dan clamp pada base dan papan armrest. Pastikan kedudukan yang tepat, kiri dan kanan. Kemudian, paku guna nail gun. Ukur papan lower backrest, potong dan belah ikut saiz tinggi armrest yang kita dah buat sebelum ni. Thank you.
macam biasalah, kita kena sand dulu papan lower backrest tu sebelum kita cantum pada kerusi. Untuk senangkan kerja kami, kami terbalikkan dulu secara menegak. Oh ya, sebelum tu, kena rautuh filet juga pada bahagian atas luar papan. Gamkan pada bahagian cantuman, lalu diklem dan paku menggunakan nail gun. Seperti yang korang boleh lihat, inilah papan atas backrest dengan urat kayu yang cun sangat, mengikut pemilihan kami yang tepat. Oh no! Kita boleh lihat dekat sini. Ni kita one piece, tapi kita dah router lah. Dan ni kita dah potong sudut 15 supaya dia boleh masuk slot in dalam ni. Dan untuk bahagian ni juga kita pakai inat. Kita pakai inat dan kita kunci pakai Allen key lah. So tak nampak lah daripada belakang. Habis tu dekat tengah ni nanti ada tulang juga tak? Dekat tengah ni kita akan buat tulang, tapi kat belakang tu dia tak nampak dari depan lah. Supaya dia dapat cover lah dia punya hentakan kalau kita duduk kan, dia punya backrest punya ni. Satu lagi papan perlu disediakan untuk cover lower backrest. Sudut papan ini mesti sama dengan upper backrest, iaitu 15 degree sesuai dengan posisi menyandar. Korang kena belah dulu papan ikut tinggi armrest dengan sudut mata condong 15 degree. Alright, kalau dilihat terdapat lubang gap pada lower backrest belakang dan depan.
Jadi, kami ambil satu kayu ikut saiz untuk mengisi gap tersebut. Macam biasalah, glue, clamp dan pakukan. Letak helok, korang sendlah bahagian tu dengan pilihkan bahagian yang tajam. Baiklah kawan-kawan semua, video ni ada part 2 tau. Jangan lupa lihat sambungannya. Bye.